get more guys. Oh, boleh boleh. Yes, boleh. Boleh boleh tiket. Next. Wow. Oh. Yeah, do it. Thank you.
Pulos. Ya. Ya. Ah, vas a pedir tu limón. Oh, yeah.
Tayo guys. Hindi kita random kupon. Kupon mo. Kupon mo. Tiket. Tiket. Ah, random kita punya tiket. Nanti dia masuk ke dalam kita punya kad. Ya batu. Hai, mana tu? Hai, mana tu? Hai. Tak sampai jam 100 guys. 5.76. Lima tujuh enam.